Menerusi perkongsian di Instagram, isteri kepada Dato' Azizul Hasni Awang iaitu Athiah Iliana memuat naik gambar Azizul atau mesra disapa Dato' Jijo dengan meletakkan lagu Standing in the Eyes of the World, nyanyian Ella. Athirah berkata, awak adalah emas Malaysia selepas penyertaan atlet itu dibatalkan sebelum disingkirkan dalam acara kairin lelaki Olympic Paris 2024 malam tadi. Guys, jom subscribe drama tu bagi yang belum subscribe untuk lebih banyak infotainment dan informasi. Di ruangan caption, Athiah menzahirkan kata-kata semangat buat suaminya dengan menyifatkan pengorbanan Azizul sebagai satu pengorbanan buat negara. Emas sebenar dalam diri Azizul adalah pada ketabahannya yang tidak berbelah bahagi dan pengorbanan mendalam untuk negara. Ia adalah bukti kekuatan mendefinisikan dirinya dan kasih sayang yang membimbing setiap langkahnya. Saya sangat bangga dengan awak sayang. Awak adalah emas Malaysia, tulisnya. Selain itu, di Instastory, Athiah turut berkongsi semula doa dan kata-kata semangat orang ramai terhadap suaminya yang juga merupakan pemenang pingat perak pada Olimpik Tokyo 2020 yang lalu. Semalam, negara dikejutkan apabila Azizul disingkirkan daripada saingan selepas dikesan melepasi pesa dalam acara kirin lelaki yang berlangsung di Velodrome Saint Quentin and Yvelines, Paris.